Hai semua. So Game Obsession dah balik. Game Obsession dah kembali bersama dengan Bella. Kita akan main Apex Legend. So kita macam mana Bella main? Character. Okay, now you play character you. Nak mana perempuan ke? Selalu perempuan akan pilih perempuan. No. Asal boleh pilih mana satu ni? Yes, pilih yang ni. Yang lain semua gelap. Dah ada lampu, Then? Sebab saya lambat. I'll find you. Dah, dia ambil ni. Dia ambil lifeline. Lepas tu ni apa? Sesuai lah untuk dia feminine. Okay, tak, you kan. Kan you wait. A few moments later. Okay, sekarang ni kawan you tengah bawa you pergi ke something, ke somewhere else. Okay. Untuk you loop barang. Okay. Loop barang. Kejap my friend is taking me to somewhere else for me to loop barang. Aha. Lepas tu. Kenapa you hold E tadi? Sebab dia suruh. Okay, now you search for my friend. Okay, you search for ini masuk dalam bangunan. Bangunan? Ada banyak bangunan. Mana boleh. Asalkan pun pisah. Okay, dah. Okay. Yes. Okay, masuk dalam bangunan. Lepas tu? Macam? Dah open. Okay, ambil barang-barang tu. Okay, you tunduk bawah. Tunduk. Okay, ambil barang tu. Okay, go. Pergi depan sikit. Depan sikit. Okay, ambil tu. Okay, ambil tu. Dan dia peluru dekat peluru tak lewat sana. Okay. Lepas tu? Keluarlah daripada rumah ni. Keluar rumah asyik orang, asyik musuh. Tak, jangan. Okay. Dia suka main pintu lah ni. Lepas tu? Okay, now you pergi ke bangunan lain. Cari lah bangunan lain. Bangunan lain pula. Okay. Dekat ni dulu. Asal tak boleh cari dalam kereta? Tak boleh. Dalam kereta tak ada barang-barang. So, you kena pergi kat bangunan. Boleh kan? Lepas tu nak buka ni, masuk. Okay, so ambil lah barang tu. Yes. Dia lagi duduk, dia lagi duduk sekali. Dia ikut duduk sekali. Okay, ambil tu. Dah masuk? Okay, now you go eat. Okay, you keluar. Alright. Okay, so sekarang you get kawan you. Mana itu kawan dekat mana? Okay, now you... Ah, tu! Ah, tu kawan you. Alright. Ikut dia. Lagi. Kalau tembak dia, macam mana? Tak apa, nanti tak apa. Really? Can I try? Ambil. Okay, ambil tu. Ambil ni, armor ni. Stop! Ambil ke? Okay, tahu tak saya nak reload? Tak. Dekat R. Mana? Nantilah. Ya, sekarang. Janganlah sekarang, kita tanya kan? Jadi? Buat apa? Lepas tu nak pergi mana? Ikut kawan you. Kawan you kat kiri tu. Okay, ni. Macam mana you takut I kat kiri? Ni, kawan you kat sini kan? Dia ikut dia. Di atas. Jauh ni, tak boleh pergi situ terus ke? Di atas, tak ada. Dia lari. Oh, ikut je. Lepas, krik. Mana kawan you? Mana I tahu? Okay, tutup je. Okay, nampak nama-nama ni kan? Nama ni kawan you lah. Okay, sekarang ni kawan you dah jumpa enemy. Tembak enemy tu. Mana enemy? Ke depan tu. Mana satu? Pergi depan tu. Pergi. Nanti kalau pergi depan kena tembak. Tembak lah macam tu. Macam main polis entry. Mana orangnya nak tembak? Kiri. Kiri? Bukan. Panggil. Lari. Okay, go. Cepat. Mana? Ini kat sini. Lah, dekat dalam. Lepas tu? Lepas tu? Kiri. Habis lah. Is this not? Itu kawan you. Lepas tu? Okay, now kau pergi dalam enemy tu dah mati. You pergi kat death box dia. Tengok lah, ambil lah barang apa yang ada. Dekat E. Hold. Okay, you nak ambil apa? Okay, ambil ni, peacekeeper ni. Cepat tu. Sesuai untuk you. Hold. Lambat! Dia nak buat apa? Dia ambil R99. Hold. Alright, dia ambil. Mana? Ambil. Ni?
ambil di sini. Ambil juga. Macam mana kau nak ambil tu tak? Nanti dia suruh buat. Okey, ambil ni. Okey, sekarang ni kau ni. Sekarang ni kau ni dah terpera. Go, go, cepat. Go, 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 go. Mana? Tu, tu, tu. Ni, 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 ni. Okay, itu adalah session Bella. Tak, dia mungkin tak betul-betul macam semua pun dah kejerit. Mestilah macam tu. Okay, okay, okay. Tengok skor berapa? Tengok skor Bella. Damage dia... kosong. Bella berjaya membunuh zero enemy. Aduh. Okay, thanks to Bella. Terima kasih kerana semua main Apex Legend. Game yang sedang rising up. Okay. Okay, next, siapa nak main? Thank you. Okay.